Ramadan ni dia satu benda yang sangat besar, istimewa yang Allah bagi dekat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umat dulu-dulu umur depa panjang-panjang sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Nabi Nuh alaihi salam 1000 tahun. Umat-umat terdahulu hidup 800 tahun, 500 tahun, umur panjang-panjang. Orang bila umur panjang ni logik dia, pahala banyaklah kot sebab amal boleh buat banyak kan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Umat Nabi Muhammad, Nabi SAW sebut baina sittin wa sab'in, 60-70 tahun lagu tu saja. Kalau orang modal besar, juta-juta, niaga, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, mestilah untung dia besar. Dia boleh beli produk banyak, dia boleh buat produk banyak, dia boleh kos dia jadi sikit. Ni orang berniaga sebelah saya ni. Dalam alim, pandai berniaga pula, Masya Allah, Rabbi SWT. Insan pula tu. Sum pipik mahal lah. Saya lesung batu pun tak ada. Salih ala syamad. Tuan-tuan, orang yang modalnya kecil, sudah pasti untungnya kecil. Logik dia macam tu. Tapi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, umur tak berapa nak panjang. Tapi dalam syurga depalah yang paling ramai. Dalam riwayat sebut, sallallahu Muhammad, dalam syurga ada lebih ada 120 saf syurga. Kita sikit nak 120 saf. Pintu syurga tu, satu sekeping pintu syurga tu daripada bucu ke bucu dia tu, perjalanan dia naik kuda paling laju 3 hari 3 malam. Saya tanyalah orang-orang yang kuda-kuda yang ada kuda ni, berapa speed paling laju, speed dalam berapa? Dia kata lebih kurang 100 km sejam boleh cecah, Ustaz. Laju. Kalau kuda paling laju 100 km sejam 3 hari 3 malam non stop, tak berhenti R&R kencing apa pun dalam botol aja buh apa semua itu. 3 hari 3 malam agak-agak sampai mana tuan-tuan? Saya ingat kalau sampai mana Ustaz lah 3 hari. Tadi Ustaz laju mana? 200 dah tadi daripada KL. Daripada KL ni, Masya Allah, Rabbi dia. Wali-wali ni dia, Allah pendekkan waktu dia perjalanan dah sebab dia duduk kena aja ni Ustaz Yaakob ni. Tuan-tuan, salli ala sayyidina Muhammad. 3 hari 3 malam non-stop kuda laju tu baru sampai ke bucu, pintu daripada bucu ni ke bucu ni. Tuan-tuan boleh bayang lah macam mana besar syurga. Satu tingkatan darjat syurga ni, tuan-tuan boleh rujuk dalam kitab Baharul Mazi. Tengok di atas ni, satu tingkatan syurga ni seperti bintang di ufuk. Tingginya tingkatan syurga ni, salli ala sayyidina Muhammad. Ada 120 saf, 80 saf itu milik umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akthar min nus, aksar, lebih banyak daripada separuh, lebih daripada separuh umat Nabi orang yang duduk di bagi ahli syurga ni ialah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boleh bayang tak? Umat dulu-dulu bukan setakat kelebihan depa umur panjang, depa umur panjang, badan besar-besar, subhanallah, kuat-kuat. Pula tu jumlah mereka tu daripada umat Nabi Adam sampailah umat Nabi Isa AS ni lebih 1000 para Nabi, lebih 300 para Rasul. Jumlah mereka tu sangatlah banyaknya nak banding dengan umat Nabi Muhammad. Satu Nabi je, satu Rasul saja. Logiknya kita lah sikit, betul tak? Tapi pasal apa dalam syurga ramai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Antaranya disebabkan kelebihan-kelebihan Allah bagi kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antaranya Ramadan. Boleh bayang tak kalau Ramadan sallallahu alaihi wasallam? Nanti pi depan Allah umur 60-70 tahun tapi pahala 1000 tahun macam umat Nabi, macam umur dia hidup 1000 tahun. Walaupun dia hidup hanya 60-70 tahun, hanya dengan satu malam yang namanya Al-Qadar. Ni, salih asyamat. Tuan-tuan boleh bayang. Tuan-tuan masuk saja malam Ramadan. Masuk saja Ramadan. Tuan-tuan semayang maghrib. Semayang maghrib pada malam Ramadan. Malam pertama Ramadan. Allahu Akbar, semayang maghrib. 3 rakaat. 3 rakaat maghrib tu, salih asyamat, Allah ganda 70 kali ganda. 70 kali ganda. Maksud dia seolah-olah macam kita semayang 70 hari pi ke depan. Tuan-tuan boleh faham tak saya cerita apa ni? Serius macam tengok makan dah lagi ni. Macam nak makan saya ni, bersepah.
Macam angkat takbir ni, Allahu Akbar, semayang untuk hari ni, semayang untuk esok, semayang untuk lusa, semayang untuk 70 hari pergi ke depan. Bila kita cantum, cantik lah Ustaz, esok kata ayah semayang dah, kenapa dah 70 hari pergi depan? Tak, bukan macam tu. Kita semayang untuk esok pula tu, maksud hari ke-71 sampai ke hari 140. Maksud dia, kita duduk semayang, kita ni baru duduk berdiri tang ni, tapi pahala kita dah pergi ke depan, pergi ke depan. Kalaulah subhanallah tuan-tuan, satu semayang tu nilai dah 70 kali dah 70 hari pergi depan, bayangkan kalau 30 hari kita buat dalam Ramadan tu. 7 kali 3, 7, 14, 21, 2100 hari, tu yang saya kira tu. 2100 hari pergi ke depan tu, maksud dia tuan-tuan dah mencecah 8 tahun amalan. Kita semayang maghrib, isyak, subuh, bla-bla-bla semua tu, 30 hari tu, satu Ramadan yang kita lalui tu, seolah kita dah semayang 8 tahun pergi ke depan tu. Kalau kita berjumpa dalam hidup kita ni, ada 50 kali Ramadan, ni dah umur dah 60 dah, maksud 50 kali Ramadan dah kita lalu ni. Maksud dia subhanallah, kita dah 8 kali 5, 8 kali 5 apa? Takkan matematik semua fail ni? Apa? 40. Tengah. 40 subhanallah. Maksud dia salli ala sayyidina Muhammad tuan-tuan, dah 400 tahun amalan kita pergi depan Allah. Tuan-tuan faham tak ni? Subhanallah, sebab itu tak kira Lailatul Qadar lagi. Yang satu malam tu saja dah mencecah 83 tahun. Ini offer yang Allah bagi kat kita. Orang yang faham macam ni punya besar offer yang Allah nak bagi dekat dia, dia tak mau waste dah, dia tak mau bazirkan. Bila dia nak masuk, dia nak buat sungguh-sungguh, dia nak pulun sungguh-sungguh. Tapi masalah kita ni tuan-tuan, kita tahu hebat, kita tahu sedap, kita tahu banyak, tapi kita tak bersedia. Bila tak bersedia, langkah-langkah masuk, baru nak pulun, baru nak sungguh-sungguh, akhirnya apa jadi? Tumbang, sebab benda dia tak biasa.